Ayah, ku kirimkan doa. Semoga engkau tenang di alam surga. Ayah, kan ku ingat selalu pengorbanan yang telah engkau berikan. Saya sangat terharu dengan tindakan ahli-ahli Keski membantu kepada staf yang pada ini mungkin berasa sangat sedih. Dan bila dia tahu dia dibantu oleh kawan-kawan, rakan-rakan sekerja, mereka rasa beban tu berkurangan. Sumbangan daripada botol daripada dia. Semua kaki tangan dan pelak tangan. Ya. Yeah. Okay, kita ambil gambar. Dia warded pada 21 hari bulan, 20 hari bulan malam dalam 10:30. And then 21 hari bulan dalam 12:30 dia sempat buat video call lah, sebab dia ada maklum kat saya. Dia kata doktor nak tidurkan dia. So dia ni lah, kira dia maklum lah. Lepas tu sempat lah tengok proses sekejap. Lepas tu dalam 5 minit sampai dia tidur lah. Ku terasa sunyi.